Berikutnya disilakan peserta nomor TG 4.22. Peserta nomor TG 4.22 akan membaca surah Al-Qasas dimulai dari ayat 43 dan seterusnya pada halaman 354. Peserta 4.22 akan membaca surah Al-Qasas ayat 43 dan seterusnya pada halaman 354. Selanjutnya bersiap-siap peserta 4.27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا
terakhir ya. Iya, mau belajar. Kau main dia lagi. Kita berpisah. Kau ini lagi. That is
stella allogata. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا Sholat. Sota!